Salam sejahtera Malaysia, denyut nadi suara rakyat bergema di channel ini. Jangan lupa tekan butang subscribe, like dan share. Malaysia kita punya, cintai Malaysiaku, kita jaga kita. Salam sejahtera Malaysia, denyut nadi suara rakyat bergema di channel ini. Nampaknya pihak pembangkang tidak akan berhenti untuk cuba melihat, mau berusaha untuk memastikan Anwar Ibrahim cepat-cepat tumbang. Balik-balik mau Anwar Ibrahim lepaskan ni, dapat jawatan lah, supaya macam-macam lah. Dan secara terbuka juga ada pemimpin politik yang memang mengakui bahawa berusaha untuk mau Anwar tumbang, kerajaan perpaduan ini tumbang dan dapat dirampas oleh Perikatan Nasional. Tapi yang mereka tak sedar ialah macam mana mereka nak pusing-pusing pun tak boleh juga dapat memerintah, tak boleh juga untuk dapat menjadi menjadi kerajaan. Sebab kalau mereka mahu pikat-pikat UMNO pun, kalau mereka mau pikat UMNO pun, UMNO baru ada berapa kerusi? Baru 29 kerusi kalau saya tidak silap. Okeylah, kita cakap 30 kerusi lah. UMNO baru ada 30 kerusi di parlimen. Let's say mereka bergabung dengan Perikatan Nasional. Kalau bergabung dengan Perikatan Nasional pun, Perikatan Nasional baru ada 73. Jadi 73 campur dengan 30 baru 103. Tambah Syed Saddiq, Syed Abdul Rahman yang sudah pun bersama dengan pembangkang, baru 104. Macam mana mau jadi kerajaan? Perlu untuk 112, 111 minimum, 112 lah minimum. Ah, ditambah lagi dengan berita baru ini, sokongan terbuka GPS kepada Anwar hingga PRU16 sebenarnya sudah pun boleh membuatkan kerengga-kerengga, semut-semut tak sedar diri ini untuk berhenti menggugat kerajaan. Tapi tak berhenti juga, mau juga. Saya pun heran. Nak cakap matematik tak lulus, lulus juga. Tak akan jadi ahli parlimen kalau tak lulus. Tapi mungkin dah hobi untuk nak jadi cuba-cuba. Dalam kegairahan PN yang nampaknya masih tak berkesudahan mahu menjatuhkan kerajaan, semua orang sedar perkara itu mustahil menjadi kenyataan tanpa sokongan GPS daripada Sarawak. Ah, betul. Jadi ini daripada sabudin.com.net, sabudin.com.net, 17 September 2023. Ini kerana GPS mempunyai 23 ahli parlimen dan jumlah itu boleh dikira penentu yang sangat penting dalam sebarang perubahan kerajaan. Memandangkan Perikatan Nasional hanya ada 74 ahli parlimen. Oh, 74 rupanya. Ada 74 ahli parlimen untuk Perikatan Nasional. Jika mereka ingin menjatuhkan kerajaan perpaduan pimpinan Anwar Ibrahim sekarang ini, selain perlu untuk mendapatkan sokongan GPS, juga harus disertai oleh GRS di Sabah yang mempunyai 6 ahli parlimen. Kemudian hendaklah ditambah dengan sekurang-kurangnya 7 ahli parlimen daripada Barisan Nasional. Itu pun jumlahnya masih belum mencecah 112. Bilangan paling minimum untuk menukar kerajaan. Selebihnya masih perlu untuk mendapatkan sokongan daripada warisan 3 kerusi parlimen, Parti Bangsa Malaysia 1 kerusi parlimen dan Parti Kesejahteraan Demokratik Sabah yang juga mempunyai 1 ahli parlimen. Sokongan daripada ahli parlimen BN pula tidak mudah diperolehi kerana di bawah Akta Lompat Parti, sokongan secara individu dengan menjajah SD tidak lagi berharga kecuali mereka meletak jawatan dan kemudian bertanding semula. Hanya setelah memperoleh semua sokongan tersebut, barulah kerengga-kerengga yang menjadi pengacau kerajaan ini boleh bersukaria dengan kejayaan agenda menebuk atap sekali lagi. Oleh kerana MUDA sudah mengumumkan tidak lagi menyokong kerajaan perpaduan,
Ini berarti jika PN benar-benar mau menjatuhkan kerajaan, mereka sudah ada satu tambahan kerusi parlimen yang diperoleh secara percuma. Begitulah lebih kurang susunan atur jika ingin menukar kerajaan. Tetapi dengan pengumuman daripada GPS yang baru saja dibuat semalam itu, bahwa mereka akan terus memberi sokongan kepada Anwar untuk menaju negara sehingga PRU 16 akan datang, ini bermakna terpadamlah sudah impian dan angan-angan PN itu. Pengerusi GPS yang juga Premier Sarawak iaitu Abang Johari Tun Openg berkata, sokongan itu penting agar wujud kestabilan yang membolehkan kerajaan persekutuan ditabir dengan lebih fokus. Katanya dalam kenyataan itu, kami memberi anda, iaitu Anwar, sokongan penuh dan memiliki kerajaan persekutuan yang stabil sehingga pilihan raya seterusnya, kata beliau semasa berucap di Majlis Sambutan Hari Malaysia 2023 peringkat kebangsaan di Stadium Perpaduan di Kuching. Kalas, tutup bukulah sudah segala-galanya dengan pendirian terbuka daripada Abang Johari ini. Hadi Awang yang berkali-kali berkata kerajaan akan bertukar, kali terakhir kononnya bulan Ogos yang lalu, tentu saja paling kecewa dengan pendirian terbaru GPS ini. PN dengan ini sudah boleh berhenti daripada terus berangan-angan, bermimpi atau berterusan ingin menjadi kerengga yang mengacau kestabilan kerajaan. Mereka kini harus menerima hakikat bahwa Anwar Ibrahim akan kekal sebagai Perdana Menteri sehingga PRU 16 pada tahun 2027 akannya datang. Kepada Perikatan Nasional, tiada pilihan lain yang ada di depan mata mereka sekarang ini selain harus memberi hikmat yang terbaik di kawasan parlimen masing-masing sehingga tiba pilihan raya seterusnya. Dalam hal ini, kebetulan baru-baru ini ahli parlimen PN sudah mula mengeluh di dalam parlimen sebab kekeringan wang untuk berkhidmat kepada rakyat sehingga katanya terpaksa menanggung menggunakan wang sendiri untuk bersedekah. Inilah masanya untuk PN datang kepada Anwar bagi memuktamadkan perjanjian keyakinan dan perbekalan atau CSA agar semua wakil rakyatnya boleh berkhidmat dengan lebih baik kepada rakyat di kawasan masing-masing. Tetapi CSA itu hanyalah berkaitan peruntukan pembangunan saja. Dengan imbalannya, mereka harus memberi sokongan kepada semua rang undang-undang yang dibentangkan kerajaan di parlimen. Inilah yang dilakukan oleh Anwar selaku ketua pembangkang ketika era pentadbiran Ismail Sabri Yaakob sebelum ini. Kepada ahli parlimen PN yang bersungut ketiadaan wang itu adalah diperingatkan bahwa duit untuk sedekah kepada pengundi kenalah guna duit sendiri. Namanya pun sedekah, takkanlah kerajaan juga kena bagi. Duit untuk sedekah tidak termasuk dalam peruntukan CSA. Duit gaji sebagai ahli parlimen yang banyak itulah yang patut diguna untuk sedekah dan apa-apa belanja yang berkaitan. Ditulis oleh Sabudin Husin 17 September 2023. Denyut nadi suara rakyat bergema di channel ini. Jangan lupa tekan butang subscribe, like dan share. Kita jumpa lagi. Bye-bye.